بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين فصل فأما العلم فهو معرفة المعلوم على ما هو عليه وقالت المعتزلة هو اعتقاد الشيء على ما هو به مع السكون النفسي اليه وهذا غير الصحيح لأنه يبطل باعتقاد العام فيما يعتقده فإن هذا المعنى موجود فيه وليس ذلك بعلم Jadi di sini penulis ini dia mengatakan berkenaan dengan definisi al-ilm. Sebelum itu ini dia membicarakan berkenaan dengan al-had. Apa yang dimaksudkan dengan had dan kita mengatakan had adalah ta'rif ta ya. Dan dia adalah ta'rif ta yang ada jenis yang ini dengan fasal jadi minggu lepas kita membicarakan tentang takrif, apa yang dimaksudkan dengan takrif. Maka sekarang yang ini beliau akan membicarakan apa apa yang dimaksudkan dengan al-ilm. Apakah definisi? Apakah yang ini definisi? Definisi yang ini al-ilm. Maka beliau mengatakan al-ilm fa ma'rifatul ma'lum ala ma, ma huwa alaihi. Mengetahui yang ini sesuatu berdasarkan dengan hakikatnya. Berdasarkan ini dengan dengan kalau dalam bahasa kita kita panggil ini hakikat dia mahu alaihi. Yang ini maksudnya apa, apa perkara itu dengan kebenarannya. Ini yang dimaksudkan ini dengan ilmu. Berbeza dengan kejahilan. Kejahilan mengetah mengetahui sesuatu tetapi bercanggah dengan hakikatnya. Yang ini sebagai misal, kalau saya mengatakan ini misalan ini adalah handphone. Ha, ini adalah ini adalah handphone. Maka ini ilmu. Yang ini maksudnya saya memberitahukan sesuatu yang benar. Yang dalam wakil, dalam dalam realiti, ia adalah perkara yang benar. Tapi kalau saya mengatakan ini adalah gelas, maka ini kejahilan. Ia ini sebab dia bercanggah dengan, dia bercanggah dengan realiti. Jadi di sini, beliau mendatangkan definisi yang ini bagi, definisi yang ini bagi ilmu. Dan kita ada sebenarnya yang ini banyak definisi ini bagi ilmu. Uh, nanti beliau juga akan membicarakan sebahagian daripada ini selepas ini. Selepas itu beliau mendatangkan definisi ini Mu'tazila yang yang tidak betul dan beliau Uh, yani bercanggah yakni dengan apa yang disebutkan ini oleh Mu'tazilah sebab ini Mu'tazilah mengatakan huwa i'tiqadu shay'a lam ma, ma huwa bihi yani i'tiqad yani kepercayaan yakni bagi sesuatu atas hakikatnya tetapi beliau mengatakan ma'suquni ma nafsi ilayhi yang mana orang itu setelah ini dia melakukan yang ini yani dia merasakan apa kita mengatakan eh uh, eh uh, yani ketenangan ini atas kepercayaannya yani dia merasakan confident ini atas ini kepercayaannya jadi di sini ada dua makna di sini beza di antara apa disebutkan oleh oleh syekh bagi definisi ini ilmu dengan apa disebutkan oleh Mu'tazila yang pertama sekali beliau mengatakan mengetahui sesuatu dengan hakikatnya tetapi beliau tidak menyebut ini tentang Ma'asukun nafsi ilai bukan tidak menjadi syarat ini untuk kita mengatakan sesuatu itu ilmu kita punya jiwa nak kena tenang. Maksudnya kita menerimanya dengan jiwa kita. Tetapi Mu'tazilah mengatakan dia meletakkan syarat. Dia seolah-olah mereka mengatakan tak cukup dengan kita mengatakan ilmu itu mengetahui sesuatu dengan realitinya. Tetapi dengan syarat mereka mengatakan jiwa kita mesti cenderung ini kepadanya ataupun yang ini menerimanya. Maka di sini kita lihat ini Al-Imam Syirazi uh, Rad ini Mu'tazilah. Dia mengatakan wahada ghairu sahih. Mereka mengatakan definasi definisi ini tidak betul. Kenapa yang ini dia tidak betul? Lianna hadha ya betulu ammi. Sebab ini orang awam yang tidak ada ilmu sekalipun, mereka ada confident dengan apa yang mereka mengetahui. Walaupun apa yang mereka mengetahui itu salah. Tetapi mereka ada ketenangan terhadap apa yang mereka mengetahui. Jadi bagaimana kita boleh menjadikan ketenangan ini sebagai syarat ini bagi ilmu. Sedangkan orang yang tak ada ilmu pun boleh mendapatkan sukunun nafs. Nampak tak? Itu sebab dia mengatakan Al-Ami. Al-Ami ini maksudnya ini orang awam. Yang mungkin apa dia mengetahui bercanggah dengan realiti. Sebagai misal ini ada orang awam ini. Mereka menyangkakan misalan. Uh, sebagai misal mereka menyangkakan. Membaca surah adalah hukum salat. Membaca surah selepas fatihah. Dan hati mereka misalan cenderung kepada pendapat ini. Adakah maksudnya hati mereka cenderung kepada pendapat ini. Dia Allah yang ini perkara yang ini yang benar. Tidak. Nampak tak? Orang yang ini mungkin ini dicendurkan kepada satu pendapat tapi itu batil. Maka di sini Al-Imam Syirazi ini mengatakan ini adalah definisi yang ini adalah definisi yang salah. Fa inna hadzal ma'na mawjudun fihi. Yani perkara ini wujud dalam orang awam. Yang mana mereka hatta dalam kebatilan yang mereka percaya pun yang ini mereka ada ketenangan dan menerima perkara tersebut. Wa laisa dzalika bi'ilm. Dan itu bukan ilmu sebab dia bercanggah dengan dia bercanggah dengan kebenaran. Baik, uh, berkenaan dengan uh, kitab Al-Lumak Minggu lepas saya belum lagi membicarakan Definasi usulul fiqh Apa sebabnya? Sebabnya, definasinya akan datang Jadi saya tak banyak membicarakan Tentang definasi apa dimasukkan dengan usulul fiqh Apa beza diantara usulul fiqh dengan ilmu fiqh Sebab ini semua akan datang ha? Ini semua ini akan datang Kalau Antum sudah mempelajari kitab Barakat MasyaAllah ini aliman menharamain Pada dua, uh, saya, saya rasa dia membahaskan Definasi saja dalam bab yang pertama dalam uh, dalam bab yang pertama yang ini dia, memb dia membahaskan definisi apa yang dimasukkan dengan usulul fiqh. Tapi al-Imam Syirazi nanti insyaAllah ini dia akan membicarakan tapi sebelum dia masuk membicarakan bab ya ba, fi, dia, kalau antum lihat ini muka surat uh, dua muka surat selepas itu dia akan membicarakan babu bayanil fiqh wa usulil fiqh. Maka dia akan membicarakan dengan kata perinci itu sebab ini saya tak perlu untuk saya nak membicarakan uh, apa tu apa yang dimasukkan dengan uh, usulul fiqh apa yang dimasukkan dengan fiqh. Sebab ini, benda ini akan datang. Jadi, kita nak kena faham Alimah Mishirazi, beliau kedepankan beberapa istilah untuk kita faham dahulu. Sebelum ini, beliau masuk ini kepada ta'rif. Jadi, beliau akan membicarakan tentang apa itu ilmu, apa itu zan, apa itu syak ini dan dan sebagainya. Sebab ini adalah dasar bagi pengetahuan. Sebelum ini masuk, sebelum ini masuk, ini bab ilmu ini usulul fiqh. Nah, teruskan. Faslun. Faslun. wal ilmu darbani wa muhdasun. Nah, sekarang ini dia mengatakan uh, ilmu ini ada dua jenis. Yang dimasukkan dengan ilmu di sini adalah ilmu selain Allah, yakni ilmu yakni makhluk. Ah, uh, afwan, uh, ilmu muhdas itu adalah ilmu selain Allah. Uh, ilmu qadim hanya ilmu bagi Allah Subhanahu wa taala, ya. Dia dia mengatakan ilmu itu, ilmu itu dua dua jenis, darban, qadim wa muhdas. Qadim adalah ilmu Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Hanya ilmu Allah qadim. Manakala selain Allah, ilmu yang selain Allah adalah muhdath. Boleh insyaAllah dia, dia terangkan. Fal qadimu ilmu Allah Azza wa jal. yani bila kita mengatakan ilmu yang qadim adalah ilmu Allah Subhanahu wa taala wa huwa muta'alliq bi jami' al ma'lumat. Ini adalah definisi yang ini bagi bagi al ilm. Ini dalam ilmu akidah kita membicarakan ini sifatun azaliyatun tankashifu biha jami'ul eh uh, wal ma'dumati inkishafan la yahtamilu naqid betul agak tidak dan kita mengatakan ta'alluq ta ini bagi sifat ilmu dia adalah ta'alluq ini bagi bagi tiap-tiap perkara yang maklum tiap-tiap perkara yang maklum dia dia ada muta'alik ini bagi yang wajib yang mustahil dan juga ini yang yang jais dari dia mengatakan wah huwa muta'alliqun bi jami'il Wala yusafu dhalika bi'annahu daruriyun wala muktasabun. Ilmu Allah kita tidak boleh mengatakan dia daruri ataupun muktasab. Apa beza yang ini daruri dengan muktasab? Daruri ini dia adalah ilmu yang, yang kita tidak memerlukan untuk kita merenungkan. Yang ini dia adalah ilmu yang datang spontan. Yang ini maksudnya perkara yang diketahui oleh semua. Yang ini misalnya kita mengatakan langit di atas saya, bumi di bawah saya. Ini daruri. Daruri. Sekarang ini kita lihat ini kita berada pada waktu yang malam. Semua orang ini mengetahui ini. Tak, tak perlu ini kita nak merenungkan. Ha, kita lihat ini alam ini. Kita lihat ini kegelapan ini matahari yang ini terbenam dan sebagainya. Kita tahu ini kita sudah masuk ini pada waktu pada waktu malam. Maka ini adalah jenis ini kita mengatakan ilmu daruri. Tak perlu kita merenungkan. Yang kedua adalah ilmu muktasab. Yang mana kita memerlukan untuk kita meletakkan usaha untuk kita mengetahuinya. Kita memerlukan untuk kita merenungkan, untuk kita mempelajari misalnya. Uh, untuk kita membahas, uh, untuk kita buat eksperimen dan sebagainya. Ini adalah ilmu muktasab. Maka ilmu Allah Swt kita tidak boleh mengatakan dia adalah doguji ataupun yang ini muktasab. Sebab ini adalah daripada jenis-jenis ilmu yang ada pada makhluk. Ini adalah jenis-jenis ilmu daripada makhluk. Maka ilmu Allah tidak boleh disamakan dengan ilmu dengan yang ini ilmu yang ini makhluk. Ayat teruskan, fatwaguji. Eh afwan, uh, beramkan. Uh, wal muhdasu Wal muhdasu. -muhdasu. Uh, Haris, antum bila baca jangan jangan uh, terlalu terlalu cepat sebab kadang-kadang anak nak berhenti. Okey? Naam. Wal wa qad yakun daruriyan wa qad yakun Naam, sekarang dia mengatakan wal muhdas, Yani apa maksud ini muhdhas? Yani daripada perkataan ahdasa, ahdasa yakni maksudnya mewujudkan. Maka muhdas ini perkara yang diwujudkan. Yang ini, ismul maf'ul. Jadi, bila kita mengatakan ilmu yang ini yang muhdas, yang maksudnya dulunya tidak wujud. Yang dialah dia adalah perkara yani yang yang hadis. Jadi, dia mengatakan wal muhdasu ilmul khalq. ilmu al-khalq. Ilmu yang ini bagi ciptaan. Yang selain Allah Subhanahu Wa Taala seperti ilmu manusia, ilmu jin, ilmu malaikat, ini khalq. Ciptaan. Maka ini kita mengatakan dia adalah muhdas. Dia bukan qadim. Muhdas ini ini maksudnya ini dia beza dengan qadim. Qadim bila kita mengatakan qadim yang ini dia tidak ada awal baginya. Manakala muhdas dia adalah sesuatu yang didahului dengan al-adam. Sesuatu yang ini yang didahului ini dengan perkara yang tidak wujud. Taib. Dia mengatakan wal muhdas ilmu al-khalq. Wa qad yakunu dhalika daruriyan wa qad yakunu muktasiban. Atau wa qad yakunu muktasaban. Dia boleh menjadi daruri, dia boleh menjadi muktasab dia terbagi kepada ilmu darurghi dan dia terbagi yang ini kepada ilmu kepada ilmu yang ini muktasab yakni misalan kita mengatakan satu campur satu kita dapat dua ini darurghi ke muktasab satu adalah separuh daripada dua ini adalah darurghi betul ke tidak kita tak perlu yang ini kita nak merenung kan satu satu separuh daripada dua tetapi kalau kita mengatakan dua campur 10 campur 50 times puluh... Divide ini by 103. Ini muktasab ini. Kita nak kena duduk yang ini kita nak kena buat dia punya equation. Maka dia adalah yang ini sesuatu yang memerlukan usaha. Untuk kita mengetahui natijahnya. Jadi ilmu yang ini uh, makhluk terbagi yang ini kepada doguri dan terbagi kepada terbagi kepada muktasab. Nah, teruskan. Kullu <tuh> ilmin laziman mahluq ala wajhin la yumkinuhu daf'uhu an nafsihi bi shakkin wala shubha maka dia memberikan definisi bagi uh, yani ilmu daruri lihat ini apa beliau mengatakan dia mengatakan fad daruri kullu ilmin lazima li mahluqin ala wajhin la yumkinuhu daf'uhu an nafsihi bi shakkin wala shubha yani maksudnya dia ilmu yang mana dia tidak dapat menolaknya dan tidak ada syak ini baginya dan tidak ada syubah baginya. Yang ini maksudnya ini sesuatu yang dia tidak dapat menafikan. Kalau dalam bahasa kita kita mengatakan sesuatu yang dia tidak dapat ini menafikan. Seperti apa? Tadi kita uh, kita mengatakan ini misalan, uh, yang ini handphone ini misalan kita mengatakan warnanya hitam. Maka ini ala dogu. Boleh tak satu orang ini menafikan dia mengatakan bahkan handphone ini warnanya merah misalnya maka dia tidak dapat menafikan dengan dengan syak sebab ini ala ilmu daruri dia adalah perkara yang mana kita tidak dapat menafikan seperti mana kita mengatakan langit di atas saya dan bumi di bawah saya tak ada orang yang boleh menafikan nampak tak maka perkara yang ini yang kita melihat ini misalan perkara yang ini yang uh, yang yang kita merasai misalan kita mengatakan api itu ala panas tidak ada orang yang ini dapat menafikan sebab perkara ini adalah perkara yang yang kita sendiri ini merasainya. Begitu juga dengan kesedihan kita misalnya. Kalau kita merasa sedih, ini adalah ilmu daruri bagi kita. Kita tidak dapat ini menafikan. Boleh insyaAllah. Maka di sini penulis mengatakan tiap-tiap ilmu yang mana kita tidak dapat menafikan ataupun tiap-tiap ilmu yang kita tidak ada syak di dalamnya. Ataupun isu syubah. Ini yang dimaksudkan dengan dengan daruri. Nah, teruskan. Fazalika kal almin hasil anil hawas al khams allati hiya sam'u wal basaru wal shammu ini seperti yang ni uh, nasafiyah ya. Dal dalam dalam uh, dalam permulaan ini aqaid nasafiyah juga dia membicarakan tentang asbabul ilm. Kalau antum lihat uh, di sini penulis ini mendatangkan perkara yang sama. Salah satunya dia al-hawas. -Al Bila kita mengatakan ilmu daruri, Misalnya adalah ilmu yang ini yang kita mendapati melalui kita punya panca indera. Yang ini melalui penglihatan dia mengatakan. Dia mengatakan kal ilmil hasili anil hawasil khams. Panca indera yang lima. Pertama sekali asam as wal basar wa syum wa dhaq wal lams. Daripada uh, pendengaran, penglihatan, syum ini adalah bauan. Uh, selepas itu, az-zawq, rasa. Rasa yang ini dengan lidah uh, dan lams yakni rasa dengan apa dengan dengan sentuhan jadi bila kita melihat yang ini sesuatu niat ilmu daruri bagi kita kita mendengar yang ini sesuatu misalan ada orang yang ini ketuk pintu kita tahu ada orang yang ini di, berada yang ini di luar misalan kita memegang sesuatu panas ataupun sejuk maka ini adalah ilmu daruri yang ini bagi kita sebab ini ia ia adalah daripada daripada ini sentuhan kita sendiri yang mana kita mengetahuinya begitu juga dengan kita merasa sesuatu pedas ke ataupun ataupun yang ini tidak pedas ini dan dan sebagainya. Ini adalah misal kita mengatakan ilmu daruri. Ha daripada apa? Daripada kita punya panca indera Boleh insya-Allah, kalau kita uh, lihat ini al-Aqid Nasafia dan juga syarah ini Taftazani yang ini dia pandang lebar ini bahaskan perkara ini. Uh, begitu juga dia Membicarakan tentang khabar mutawatir. Khabar ini mutawatir ini juga ilmu daruri. Kalau sekiranya 500 orang ini memberitahukan kita tentang satu perkara Maka ini menjadi doruri. Ini menjadi doruri. Kalau 5, 500 orang datang kepada kita misalan mengatakan ada kebakaran berlaku misalan di Woodland. Sebagai misal. Walaupun kita tidak melihatnya dengan mata kita. tidak Kita tidak merasa ini misalan. Tetapi ini adalah ilmu doruri. Apa sebabnya? Sebab jumlah ini mengkhabarkan telah sampai kepada tawatur. Telah sampai kepada tawatur. Maka ia adalah sesuatu yang juga dikirakan sebagai doruri. Maksudnya kita tidak dapat menafikan. Kalau seribu orang ini meriwayatkan, dua ribu orang ini meriwayatkan, kita tidak dapat ini menafikan akan kebenarannya. Nah, teruskan. Ini yang dia mengatakan selepas itu. Tawatur. Ini sama seperti akad dan safi'ah. Teruskan. Tawatarat. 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 Ini fi'il ma'adi, ya. Walilmu bima tawatarat bihil akhbaru. Akhbaru min zikri umamil umam salifa wal biladi na'iyah wa ma nafsi min al almi bihas bihalin nafsi fi min min al sihat wa al sakam wa al wa al farah wa ma wa ma yaglamu min ghairi min ashab wa kasal wa farah. Okay okay, berhenti berhenti berhenti. Uh, ini kita mengatakan Beliau yang ini meneruskan ini yang seterusnya. Beliau mengatakan wal ilmu bima tawatarat bihil akhbar. Antum letak di sana nombor dua. Yang pertama tadi kal ilmil hasili an hawasil khams. Ini adalah yang pertama. Yang kedua wal ilmu bima tawatarat bihil akhbar. Ini seperti mana saya mengatakan khabar mutawatir. Khabar mutawatir. Kita dalam ilmu hadis misalnya dalam ilmu mustalah Hadis Nabi SAW misalnya ulama hadis mengatakan terbagi kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama adalah mutawatir, yang kedua adalah ahad. Apa bezanya? Mutawatir ini kita mengatakan kalau jumlah orang yang meriwayatkan itu sampai kepada had yang mana mustahil mereka yang ini menipu. Jumlahnya 200 orang misalnya, 300 orang, 400 orang. Ini adalah mutawatir. Ini adalah mutawatir. Taib, manakala ahad, dia adalah jumlah yang tak sampai kepada had mutawatir. Dan ulama kita berbeza pendapat berkenaan dengan apakah jumlah ini mutawatir. Ada yang mengatakan 10, ada yang mengatakan 20, ada yang mengatakan 30. Alimah Ibn Hajar misalan ini, dia mengatakan uh, jumlah yang mana kita da tak, dapat kira dengan sekali pandang. Jumlah yang ini yang kita tak dapat kira sekali pandang. Mungkin kita mengatakan ini 100 ataupun 200. Jadi dia memberikan misal, Ma tawa tarat bihil akhbar min zikril umam misalifa seperti umat-umat yang terdahulu misalan dulu kita ada misalan kaum Firaun dan khabar ini sampai kepada kita melalui mutawatir betul ke tidak yang ini jumlah yang besar manusia daripada generasi ke generasi membicarakan tentang dulu ada ada kerajaan Firaun yang zalim dulu ada kaum Ad dulu ada misalan uh, Uh, Portugis ini masuk ini Melaka misalnya. Kita memberikan misalnya ini yang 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 kita tahu misalnya. Uh, Portugis ini masuk Melaka ini pada tahun berapa? 15 apa? 1511 ke berapa kan? Maka ini sampai kepada kita mutawatir. Semua orang ini tahu. Uh, Melaka yang ini di apa? Melaka dimasuki yang ini Portugis. Maka ini adalah khabar mutawatir. Bagi umat-umat yang dahulu, yang berlaku. Ini beliau mengatakan min zikril umam salifati wal biladin naiah. Negeri-negeri yang, ini yang lama dahulu. Seperti yang ini Mesir yang ini dahulu pada zaman Firaun. Begitu juga yang ini Alexander the Great yang ini di apa? Di Greece. Kita kita hari ini kita yakin bahawa sebenarnya ada seorang yang nama ni Alexander yang hidup yang ni pada zaman ini Aristotle misalnya. Begitu juga ada orang yang nama dia Plato. Begitu juga dengan uh, apa kita mengatakan Uh, yakni individu-individu yakni yang yang kita baca dalam sejarah ini. Ini semua sampai kepada kita melalui mutawatir. Maka ilmu ni adalah daruri. Ini penulis ini mengatakan ilmu seperti ini daripada khabar ini mutawatir, maka dia adalah ilmu yang ilmu yang daruri. Maka yang ketiga beliau mengatakan wama yahsulu fil nafsi apa yang dirasai oleh jiwa apa yang dirasai oleh jiwa minal ilmi bihali nafsihi minas sihati wasaqmi saqmi yang dia merasakan ini bagi jiwanya daripada kesihatan ataupun sakit. Kita kalau sihat, kita tahu kita sihat kan? Kita merasai diri kita sihat. Kita kalau sakit, kita merasai diri kita sakit. Maka ini adalah ilmu daruri. Ini juga daripada jenis. Daripada jenis ini, ilmu daruri. Wal-rammi wal-farah. Al-ram ini seperti stres. Dan farah ini kegembiraan. Wa ma ya'lamuhu min ghairihi. Minan nasyati. Dan begitu juga apa yang kita mengetahui Uh, yang ni daripada Selain daripada kita Daripada orang yang yang sihat Ataupun dia tengah sakit dan sebagainya Kita yang ni dapat Kita dapat yang ni melihatnya Nah, teruskan wa ya wa uh, Wama ya'lamuhu Wama Wama ya'lamuhu min ghairihi Minil nashab Bakas Al-farah Al-gham wa al tarah uh, Khajalil uh, Bukan uh, wa khajlil Macam uh, mana ni sejam ah, ya wa, wa, khajlil khajli Yani malu ni orang yang malu Wa khajlil khajli Wa wajalil wajli Wa, wa wajalil wajli Al wajil Yani maksud ismul fa'il Al khajil ismul fa'il tapi khajal masdar jadi dia mengatakan wa khajalil khajili wa wa, wa wajalil wajili yang ni kita dapat mengetahui malu ni orang yang malu dan takut ni orang yang takut sebab dia, sebab dia sekarang ini dia, dia dia balik kepada perkataan min dia maktuf ini kepada min hafujar وما uh, وما يعلمه من غيره من النشاط معطوف من النشاط والفرح والغم والطرح وخجل الخجل و يعني مجرور وواجل, uh, وواجل الوجل وما اشبهه وخجل الخجل وما يشبهه, مما يشبهه. وما اشبه انت Wama yashbahu ya. Ana apa wama yashbahu? Yes, yashbahu. Okey tak apa. Nah. Ini ma Nah, ini semua adalah daripada jenis kita mengatakan ilmu daruri. Yang ini kita dapat tahu satu orang malu. Yang ini muka dia tengah blushing misalnya, muka dia merah. Satu orang takut yang ini badan dia sedang apa, tengah sedang ini apa, ini apa, uh, sedang apa sedang uh, apa kita mengatakan trembling kita tahu orang ini sedang takut uh, orang ini sedang gembira dia tengah ketawa misalnya kita tahu dia tengah gembira orang ini sedang menangis kita tahu dia tengah menangis ini adalah ilmu daruri nampak tak? sebab ini kita dapat mengetahui ini dengan kita melihatnya tamam ayo Selepas itu dia mengatakan wal muktasab ilmu muktasab ini kita habiskan sampai sikit, sampai akhir fasal insyaallah kita berhenti nah teruskan wal, mu wal muktasab كل Okey, ini definasinya. Dia mengatakan wal muktasabu kullu ilmin yaqa'u ala nadharin wastidlal. Ini definasi bagi muktasab. Yaani ilmu yani yang kita mendapatinya daripada renungan. Nazar ini maksudnya renungan dan istidlal dengan kita berdalil dengannya. Yaani maksudnya dia bukan ilmu yang kita mudah faham begitu saja. Tetapi dia memerlukan usaha untuk kita nak bahas, untuk kita nak kena merenungkan misalan, untuk kita buat eksperimen, untuk kita buat observation, baru kita dapat natijahnya. Maka ini adalah ilmu muktasab. Aywa. Jadi beza dengan doruri. Doruri adalah ilmu yang ini yang yang tidak ada syak ini tampaknya uh, kita dapat ini mengetahui. Nah. Ah ini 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 baris yang kena betul ya. Dia mengatakan kal ilmi bi hudusil alami. Jadi dia mengatakan misalnya adalah ilmu uh, hudusul alam. Apa maksud ini hudusul alam? Yang ni antum ini belajar akidah dulu. Apa maksud hudus? Wajib masuk kalian. Siapa boleh terangkan ini? Hudusul alam ini apa maksudnya? Apa yang dimasukkan dengan hudus? Apa yang dimasukkan dengan Alam. Apa dia? Allah. Apa dia? Kepulaan bagi selain Allah uh, Perkataan yang hudus Adalah Al-wujud ba'dal adam Mungkin anda tuan tulis sini Boleh kita tulis sini Ia ini yakni, kewujudan selepas ketiadaan Ini ini tidak bagi Allah ya. Dia hanya dia bagi selain Allah. Allah bersifat qadim. Allah bersifat qidam. Perkataan hudus ini maksudnya al-wujud ba'dal adam. Saya harap antum semua dapat hafal insyaAllah. Ini adalah definasi yang sangat penting sekali. Kita nak kena hafal. Al-alam, maksud al-alam kita tulis sini. Ghairullah. Bila kita mengatakan alam, maksudnya selain Allah. Maka selain Allah, wujudnya selepas ketiadaan. Taib, ilmu berkenaan dengan kita mengatakan alam ini adalah hadis. Ini doruri ke muktasabi. Maka di sini penulis mengatakan dia adalah muktasab. Kenapa? Sebab dia memerlukan gunungan dengan istidlal bagi orang yang bagi orang yang pemulaan. Ini kita membicarakan ini tak orang biasa ya. Orang biasa. Ini misalan dia dilahirkan. Selepas dia sampai kepada apa kita mengatakan uh, dia sampai Balir maka kita mengatakan ini kepadanya alam ini ada permulaan ini baginya. Alam ini ada permulaan. misalan orang ini hanya menggunakan akal saja. Kita mengatakan kepada ini alam ini ada permulaan baginya. Maka dia lihat ini kepada alam ini maka dia memerlukan untuk dia merenungkan. Betul ke? Alam ini ini ada permulaan ini baginya. Jadi dia lihat ini kepada alam ini dia lihat alam ini berubah. Ah ha? sebab mana dalam mantik kita memberikan misal ah uh, uh, al, uh, al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis Jadi orang ini dia lihat ini kepada alam dia mengatakan alam ini mutaghayyir ayat alam ini berubah ada malam dan siang ada panas dan sejuk uh, ada wujud dan tak wujud maka ini menunjukkan bahawasanya alam ini adalah hadis sebab kullu mutaghayyir hadis fal alamu hadis maka ini adalah kita mengatakan eh uh, yani daripada cara dia datang kepada natijah bahwasanya alam ini hadis tapi dia memerlukan kepada gunungan dengan istidlal dia merenungkan ciptaan Allah Subhanahu wa taala inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilaf laili wan-nahari la ayatin ulil albab. yani dengan ciptaan langit dan bumi semua tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang menggunakan akal fikiran mereka yani untuk merenungkan kebesaran Allah mereka sampai kepada natijah rabbana ma khalaqta hadha batila yani Allah ini menciptakan segala-galanya Maka segala-galanya ada hikmah ini disebalik. di sebalik di sebaliknya. Maka ilmu seperti ini dah ilmu nazari ataupun kita mengatakan ilmu muktasab seperti mana penulis ini mengatakan. Dia balik ini kepada nazar dengan istidlal. Ayuh teruskan. Kala ilmi kala ilmi bihudusil alami wa isbatis sani'i dan untuk kita mengisbatkan wujudnya sani' yang menciptakan pencipta sebab tiap-tiap bila kita mengatakan alam ini ada permulaan maksudnya tiap-tiap permulaan mesti ada pencipta baginya. Betul ke tidak? Tiap-tiap perkara yang ada permulaan baginya mesti ada yang mewujudkan. Tiap-tiap perkara yang muhdas mesti ada muhdis. Tiap-tiap perkara yang, ini, yang diwujudkan mesti ada yang mewujudkan. Kalau tak ia mustahil. Bagaimana kita mengatakan satu perkara itu ada permulaan tetapi tidak ada yang mewujudkannya? Dia adalah dia adalah yakni mustahil ini dibahaskan oleh ilmu akidah dengan dengan dalilnya antum boleh lihat uh, kitab Ibnu Umar Barahin dengan pandang lebar membahaskan tentang perkara ini lebih-lebih lagi dalam syarahnya. Teruskan. Waqisda rusul wa a'dabiha. Selepas itu dia mengatakan wa isbatis saani' wasidqi rusuli. Dan kebenaran. Kebenaran yakni para nabi. Penulis ini mengatakan ini adalah muktasab. Muktasab ini kenapa? Ha, ini dibahaskan oleh Imam Taftazani dalam syarah Aqaqin Asafiyah. Dia sebabnya dia mengatakan Sebabnya adalah begini. Sekarang ini satu orang. Cuba bayangkan satu orang hidup pada zaman Nabi SAW. Yang ini di Makkah. Maka dia dia kenal kepada Nabi Muhammad SAW tapi bukan sebagai Nabi. Yang ini misalnya dia hidup bersama Nabi sebelum kenabian. Selepas itu Nabi SAW mengaku dirinya sebagai Rasulullah. Jadi orang yang yang pertama pertama kali bila dengar ini. Yang ini Muhammad SAW sekarang dia mengatakan dia adalah Rasulullah. Agak-agak mereka akan renungkan ke tak renungkan? Yang ni, misalan Antum tinggal dengan seorang selama 30 tahun. Selepas 30 tahun, dia mengaku dirinya seorang Nabi. Yang ni, Antum punya kawan misalan. Ataupun Antum punya jiran. Nampak? Ini ini ini, ini misal ya, untuk kita faham perkara ini. Kenapa yang ni dia muktasab dan dia bukan dorugi? Sebab dia memerlukan renungan. Orang yang ni, yang pertama sekali bila dengar ini, kawan dia misalnya ataupun dia dia, dia tak kenal Nabi SAW. Nabi SAW membuat iklan mengatakan aku adalah Rasulullah. Aku adalah Nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat ini. Maka apa orang akan buat? Orang akan renungkan. Betul ke tak betul? Apa yang disebutkan? Jadi mereka lihat ini kepada apa? Mereka lihat kepada mukjizat. Itu sebab Allah Subhanahu Wa Taala yakni memberikan mukjizat kepada nabi-nabi dan rasul untuk menerangkan kepada kaum yang mendengarnya bahawasanya dia adalah Rasulullah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab Alimah Nasafi kalau antum lihat ini akhir Nasafiya bila dia membicarakan tentang masalah ini dia mengatakan wa khabar rasul wa, wa khabar rasul al muayyad bil mu'jiza sebab manusia apabila melihat mukjizat bila Nabi SAW baca al-Quranul al Karim mereka tahu ini bukan daripada Muhammad SAW. sebab Nabi SAW alaihi ummi bagaimana dia boleh mendatangkan al-Quran Sedangkan yakni kaum Arab yang fasih semua yang ini tidak boleh mendatangkan seperti al Qur'anun Karim. Maka ini menunjukkan bahawasanya dakwaannya sebagai Rasulullah lah benar. Itu sebab ilmu ini di alam muktasab di sini penulis mengatakan. Boleh insyaAllah. Tapi setelah yang ini kita sampai kepada keyakinan dengan mukjizatnya ia menjadi doguri. Maka pada asalnya dia muktasab, maka dia datang kepada doguri. Jadi banyak perkara yang ini pada awalnya dia muktasab, tapi selepas itu bila kita sampai kepada keyakinan dia jadi apa? Ha? Dia jadi dogo Boleh faham insya-Allah? Aiwa. Teruskan. Selepas itu bila kita yakin dia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan selepas itu wujub solat sebab ini juga muktasab disebabkan kita kena lihat kepada dalil. Kenapa yang ini kita mengatakan solat wajib sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan Buniyal Islamu ala khamsin Ah, Islam itu di, di, didirikan dengan lima perkara. Salah satu daripada ini adalah salat. Begitu juga Al-Quran mengatakan, وَاَقِمُ الصَّلَىٰ وَاَتُ zakah Maka ini adalah dalil bahawa usainya salat itu adalah wajib. Maka dia adalah muktasab. Nah, teruskan. وَوْجُوبِ salat wa adadiha ah, wa, uh, wa yani maksudnya adad di sini adalah jumlah rakaat ya. Naam teruskan. Wa zakati. solat. Ya, rakaat solat wa zakati wa dan kewajipan zakat dan nisabnya. Jadi nisab ini bagi zakat binatang, nisab ini bagi uh, zakat emas dan sebagainya. Wa ghairi zalika mimma yu'lamu bin wal istidlal. Dan selainnya yang diketahui dengan nazar dengan istidlal. Wallahu a'lam ini bisawab. Ada siapa yang ada soalan? Kita berhenti di sini insya-Allah ya. Jadi belajar kitab ni nak kena sabar sikit ya sebab dia penulis sini dia bahaskan mukadimahnya. Dia menerangkan istilah dulu dahulu. Kita belum lagi masuk ilmu usul fiqh. Jadi lepas uh, bab ini yang pertama ini baru baru kita akan masuk insya-Allah. Bila dia mengatakan babu aksa mil kalam. Naam. Asas kalau kepada dah sampai kepada keyakinan maka kerana dia tak ada ranun lagi maka tu jadi daruri. Daruri. Daruri ya. Sama juga bila kita mengatakan uh, hudusul alam. Uh, dia pada awalnya bagi orang yang uh, misalnya orang yang tak beriman dan sebagainya, dia muktasab. ini yani maksudnya dia akan renungkan dulu alam ini bagaimana. Dan juga orang yang lemah iman. Orang yang lemah iman, dia nak sampai kepada keyakinan yang ini dia merenungkan ini yani alam dan sebagainya. Selepas itu dia sampai kepada keyakinan. Bila dia sampai kepada keyakinan, dia tidak memerlukan untuk dia merenungkan. Maka dia sudah menjadi dorori baginya. Tetapi bagi orang lain yang ini masih muktasab. Sama juga dengan keimanan kita kepada Nabi SAW. Orang orang bukan Islam, misalnya sebelum dia masuk Islam, dia merenungkan dulu. Adakah betul Muhammad SAW ini adalah Nabi yang terakhir ini, misalnya. Dia, dia, dia lihat ini kepada Al-Quran. Dia lihat kepada mu'jizat Nabi SAW. Dia lihat ini kepada ajaran Nabi SAW. Lepas itu, ini sampai kepada keyakinan. Nampak tak? Jadi, ini kita mengatakan muktasab. Wallahu'alam ini bisawab. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله, آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خير